Assalamualaikum. Lagi sekali dalam Ativa. Hari tu kita dapat tengok instrumen cluster ataupun meter panel itu selayang pandang saja. Kali ni kita dapat selayang berpandang-pandang kerana kami dapat kereta ni untuk beberapa hari. Dan esok kita orang nak pergi ke Newcastle, Germany, iaitu kota baru, Kelantan. Tapi hari ni saya nak tunjukkan awak benda yang saya baru belajar tentang Ativa ni. Jadi jom. Okey. Inilah skrin yang selalu kita tengok dah dulu tu kan. Okey. So this is the speedometer dan ni dia RPM yang bentuk dia sangat lah macam very modern lah. Okey. So yang tu off tu maknanya lane departure warning tu memang saya off lah. Okey. Dia punya button dekat atas tu ha tu dia. So benda pertama sekali saya nak tunjukkan awak ialah okay, bawah setting ni kita ada display, time, designs. Now, ada 4 design. So, itu design pertama yang kita tengok. Ni design kedua. Nampak tak? Design ni nampak lebih, orang kata apa, normal lah. Okay. So, kita tengok design satu lagi. Design nombor 3. Macam tu lah pula. Oh, dia tak ada needle lah. Dia pakai bar macam tu je. Okay. Then, design nombor 4. Sporty sikit. Okay. Dan bila kita tekan power button, dia jadi orange lah sikit. Okay. Tak banyak beza lah. Saya somehow suka design yang inilah. So, yang hujung ni saya letakkan pada fuel consumption. Kalau tekan butang power, dia jadi kuning sikit kat situ lah. Butang power ni sebenarnya sikit je lah beza dia pun. Okay, tak adalah macam terbobos. Okay, apa ni function ada? Okay, di bawah fuel economy ni kita boleh ada start stop time, range dan average kilometer per liter lah. Then ini ialah saya rasa lane keep assist dengan auto, dengan apa, adaptive cruise control. Ini ialah jam dan tak ada apa-apa. Ni lah message kalau ada. Dan ni lah setting lah. So display brightness tu, date and time. Waktu design tadi kita tengok. Display setting, eco indicator, lights on, average fuel reset after refuel. Maknanya setiap kali kita isi minyak, dia reset balik average fuel. Trip A reset after refuel, maknanya lepas isi minyak, trip A dia kosong balik. Ni time auto display untuk auto start tu. Opening display on, ending display type, steering angle. Steering angle ni bila kita kita boleh nampak. Okey, sekejap bila reverse tu nampak tu. Dia tunjukkan angle steering kita. Nampak tak? Ni yang ni. Okey. Okey, ada sekali tu nampak tu. Mana steering tengah terpusing dan terbelok tu. Okey, mungkin membantu untuk pemandu baru lah kot. Okay, what else there? Okay, tu dia lagi. Buzzer, notification, day setting. Ya Allah, banyaknya. Vehicle setting. Front camera on. Front vehicle departure alert timing. Pre-collision warning timing. Steering assist on. Itu blind spot monitor tu. Maintenance setting, oil change time, night timing off. Okay. All deteriorate warning reset. Wah, ni pun ada ke? Okay, banyak ni. Okay. Dan sekiranya anda bercadang nak buka buku manual dia nak belajar, inilah buku manual dia. Sebenarnya this is not the manual book. This is the quick reference guide. Quick reference guide ni maknanya ialah macam buku manual yang lebih simple. Sebab dia ada banyak sangat function. So kat sini lebih kurang apa yang penting sajalah. Okay, nampak? Pendek yang sikit saja. So nak yang lengkap, yang muka surat beratus-ratus tu, kena download lah kat sini. Scan QR code ni to visit the e-owner's manual website. Saya sebenarnya suka lagi cara macam ni sebab kita tidak membazir kertas. Ada orang kata, wah, car manufacturer dah kerekut tak nak bagi manual book ni.
Tapi pada pendapat saya, daripada bagi korang tak baca sebab ramai butuh huruf, baik buat cara macam ni lah. Kalau rajin buka, kalau tak, tak apalah. Cuma untuk pengumpul macam saya, sayanglah tak ada buku tu nak simpan kan. Jadi apa lagi soalan-soalan tentang Ativa yang anda hendak tahu, tolong tulis kat ruangan komen kat bawah ni. Okey, insyaAllah kita akan cubalah sepanjang perjalanan kami ke Kota Baru. Sekian, assalamualaikum. Jangan lupa subscribe channel kami dan tekan butang loceng supaya anda tahu bila video baru kami akan muncul.